Pada pandangan saya, kalau sebenarnya yang nak di apa yang patut kita cuba selesaikan ialah masalah mereka yang telah berniaga di penjara Johor Bahru ni semenjak bulan 4 bulan April yang lalu, dengan keputusan daripada Jabatan Penjara untuk supaya mereka dikeluarkan pada pertengahan bulan ini, saya rasa merupakan satu keputusan yang tak berapa bijaksana lah, kerana mereka yang meniaga ini dah melabur dan sudah pun menjalankan perniagaan mereka, dan mendapat perniagaan yang mereka lakukan ini memang mendapat sambutan, ya, kerana ini penjara ini digunakan sebagai cara pengajaran kepada peringkat sekolah, kepada pegawai kerajaan untuk memahami bahawa apa cara hidup di penjara kalau ditangkap nanti atau dikenakan hukuman. Jadi ini merupakan satu pengajaran secara pencegahan daripada mencara apa pengalaman yang memang ada kesannya kepada pelajar sekolah dan juga kepada pelajar-pelajar yang bermasalah, dan juga untuk mendedahkan kepada pegawai kerajaan apakah atau keadaan kaki tangan anggota kerajaan, apakah balasan caranya, ya, kalau tertangkap nanti masuk jail. Ini penjara Johor Bahru ni khusus yang dijalankan oleh NICE di sini meninggalkan kesan yang baik. Tetapi bila dia beritahu bahawa mereka ni kena keluar, sedangkan mereka sangka bahawa patutnya mereka boleh berniaga di sini, agak lama dipahamkan adanya perjanjian antara koperasi penjara dengan kerajaan negeri selama 5 tahun. Jadi gambarannya dah tak tepat lah memberikan satu keadaan kebimbangan. Dah dilabur duit, dah dijalankan perniagaan, alih-alih kena berhenti perniagaan itu. Jadi saya rasa ini tak adil. Jadi harapan peniaga di sini ialah untuk ditangguhkan ke tahun depan program yang nak projek yang nak dibuatkan, tahukan mereka yang kena tahanan reman kan, untuk dimulakan hanya balik semula hanya pada tahun